Rata-rata pengguna MRT yang ditemui RTM memberi reaksi positif mengenai perkhidmatan tersebut pada hari kedua operasi. Ini kali kedua saya naik MRT. Kalau berbanding dengan tren lain, tren ni luas sikit lah. Dia selesa sikit sebab dia apa, kapasiti dia pun besar. Apa semua eh. Dia jarak perjalanan dekat stesen-stesen lain pun tak ada memakan masa. Dia punya gegaran pun tak ada sangat. I think today is my first time. I actually checking out the technicality of the train, whether it's smooth or not, and then the type of station that it goes. So far, I think it's quite smooth. Very near, and I can keep the timing very fast. That's all. How about the cost? Cost very cheap. Just 1 ringgit 70 sen only for pasar seni to Bandar Utama.